5 tahun lepas kau di Moto2, beliau berjaya menaiki podium sebanyak 2 kali bersama pasukan Petronas Faceline Malaysia. Dan paling yang membanggakan, lepas kau merupakan pelumba pertama Malaysia yang beraksi di kelas MotoGP bersama pasukan Tech 3. Kini beliau beraksi di kategori Moto2 bersama pasukan Aspartic. Saksikan Express Kau di Show Motor View pada 16 hari bulan ini jam 9 malam, dan jangan lupa subscribe.